Hadirin sekalian, meneruskan acara pada malam ini, majlis mempersilakan yang berbahagia Datuk Haji Osman bin Mustafa, Ketua Pengarah Jakim selaku Setiausaha Jawatan Kuasa Induk Majlis Lewat Al-Quran Peringkat Kebangsaan ke-58, merangkap pengerusi Jemaah Hakim Tilawah untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya mengumumkan keputusan penuh Majlis Lewat Al-Quran pada kali ini. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل القرآن الكريم هدى وبشرى للمسلمين وجعل فيه شفاء ورحمة للمؤمنين وتبصرة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله النبي الأمين Arsalallahu rahmatan lil alamin wa ala alihi tayyibin thayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurari al-mayamin wa ala at-tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin Saudara-saudara pengerusi majlis Yang Berhormat Dato' Seri Jamil Khair bin Haji Barom Menteri di Jabatan Perdana Menteri ...merangkap pengurusi dan kuasa induk Majlis Tilawah Al-Quran Perekat Kebangsaan... ...dan yang berbahagia Datin Sri Fatimah Haji Saidin... ...ahli-ahli yang berhormat, Tan Sri, Tan Sri, Puan Sri, Puan Sri... ...Datun Sri, Datun Sri, Datin Sri, Datin Sri... ...sahabat sahabat mufti-mufti yang amat arif ketua-ketua hakim... Tuan yang terutama Duta-Duta Yang Berusaha Tuan Haji Muzi bin Yahya Pengarah Jabatan Agama Islam Wilayah Sukutuan Dan berbahagia Hajah Marzilah binti Abdul Malik Pengarah-pengarah Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri Yang hormat Datuk-Datuk, Datin-Datin Ahli-ahli Majlis Agama Islam Wilayah Sukutuan Ashabul Fadilah Ali Ali Jemaah Hakim Para kari, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, segala puji dipanjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengizinkan kita semua untuk berada dalam majlis yang penuh berkat dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kita panjatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi contoh teladan kepada kita semua dalam setiap aspek kehidupan sebagai seorang Muslim. Dalam kesempatan ini, saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua yang hadir bagi memeriahkan lagi majlis kita pada malam ini. Terutama kepada Yang Hormat Datuk Seri Jamil Khair bin Haji Baharom Menteri di atas Perdana Menteri dan yang berbahagia Datuk Seri Fatimah Hati binti Haji Saidin atas kudian hadir pada malam yang bersejarah ini. Alhamdulillah Bersyukur kita ke hadrat ilahi Kerana Majlis Tilawah Quran Peringkat Kebangsaan Kali yang ke-58 ini Pada tahun ini telah pun dilaksanakan Dengan lancar Sejak 20 April 2015 yang lalu Kini Telah tiba Di malam yang terakhir Iaitu malam yang paling ditunggu-tunggu Terutama oleh para peserta Di mana sebentar lagi kita akan dapat mengetahui keputusan majlis tilawah al-Quran peringkat kebangsaan pada tahun ini namun apa yang lebih penting tujuan dan objektif menganjuran majlis tilawah al-Quran yang kita adakan saban tahun ini bukanlah semata-mata untuk merebut hadiah-hadiah yang telah disediakan sebaliknya selain daripada menguji sejauh mana kemahiran para peserta dapat menguasai pembacaan al-Quran dengan baik kita juga mengharapkan agar penganjuran majlis ini dapat memberi impak dan kesan yang baik kepada masyarakat Islam khususnya di dalam memahami dan menghayati intipati al-Quran. Selain daripada itu, objektif penting yang ingin dicapai melalui penganjuran majlis Tilawah al-Quran ini ialah untuk mengajak masyarakat kembali memahami dan menghayati konsep perpaduan dan solidariti di kalangan masyarakat sebagai resipi yang paling utama bagi mencapai kejayaan di dunia dan di akhirat. Hadirin sekalian, Malaysia sebagai sebuah negara yang meletakkan Islam sebagai agama persekutuan dan menjadikan Islam sebagai dasar kepada transformasi negara, maka nilai-nilai perpaduan adalah sewajarnya dihayati sepenuhnya demi kelangsungan kemajuan dan kejayaan negara. Tema Majlis Tilawah Quran Perakat Kemasaan pada tahun ini iaitu perpaduan nadi transformasi negara adalah selaras dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala menerusi surah Al-Hujurat ayat yang ke-10. Innamal mu'minuna ikhwatun fa baina akhawaikum wa la'allakum turhamun. Maksudnya sebenarnya Orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkah itu dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat Hadirin yang dimuliakan sekalian umat Islam di wasa ini sedang menghadapi pelbagai cabaran dan ancaman daripada musuh-musuh Islam sama ada dari dalam ataupun luar negara pelbagai fahaman berunsur ekstrim dan melampau semakin menular yang boleh mengancam keselamatan negara dan mencemar keharmonian dan keamanan yang kita kecapi selama ini. Dalam situasi begini, umat Islam khususnya di Malaysia seharusnya mengambil iktibar daripada apa yang berlaku di setengah negara Islam, khususnya di Asia Barat yang kini berada di dalam keadaan yang tidak menentu dan sedang bergelut dengan ancaman pertalagahan antara kelompok pelampau agama. Maka dengan itu saya menyuruh kepada seluruh umat Islam di Malaysia agar dapat menghayati secara mendalam konsep wasatiyah seperti yang telah digagaskan oleh kerajaan agar kita menjadi umat yang saling bertolak ansur, hormat menghormati serta menjadi umat contoh kita tidak mahu menjadi golongan yang suka mencemuh dan merendah-rendahkan orang lain apatah lagi mengatakan keaiban antara satu sama lain ini jelas disebut di dalam al-Quran menerusi surah al-hujurat ayat yang ke-11 ya ayyuhallazina amanu la yaskharqum min qaumin asa an yakunu khairan minhum Wala nisa'u um min nisa'in asa an yakun khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisalismul fusuq ma'dal iman wa man lam yatub fa ulai kahumuz zalimun wa janganlah sesuatu puak dari kaum lelaki mencemuh dan merendah-rendahkan puak lelaki yang lain kerana mungkin puak yang dicemuhkan itu lebih baik daripada mereka dan janganlah pula sesuatu puak dari kaum perempuan mencemuh dan merendah-rendahkan puak perempuan yang lain kerana mungkin puak yang dicemuhkan itu lebih baik daripada mereka dan janganlah sesetengah kamu menyatakan keaiban sesetengah yang lain dan janganlah pula kamu panggil-memanggil antara satu dengan yang lain dengan gelaran yang buruk larangan-larangan yang tersebut menyebabkan Orang yang melakukannya menjadi fasik maka amatlah buruknya sebutan nama fasik kepada seseorang sesudah dia beriman dan ingatlah sesiapa yang tidak bertaubat daripada perbuatan fasiknya maka merekalah orang-orang yang zalim Sekiranya berlaku perbezaan pendapat dan ideologi dalam memahami sesuatu cabang ilmu atau sebagainya antara sesama muslim tidak bermakna kita harus memutuskan tali persaudaraan yang amat dituntut di dalam Islam. Walau jauh mana pun kita berbeza pendapat yang disebabkan perbezaan pandangan dan fahaman masing-masing terhadap sesuatu perkara nasyarak, maka janganlah kita berpecah belah, bergaduh sesama sendiri dan saling tuduh menuduh. Ia amat dilarang sesama sekali. Dan ingatlah bahawa sebenarnya perbedaan pendapat itu menjadikan Islam itu agama yang lebih dinamik dan fleksibel. Hadirin dan hadirat sekalian, sesungguhnya kita semua amat bertuah kerana kerajaan sentiasa berusaha dari semasa ke semasa untuk memperkasakan pendekatan-pendekatan Islam dalam urusan pentadbiran negara. Terbaru, Indak Syariah Malaysia telah dibangunkan oleh kerajaan dengan tujuan untuk mengukur usaha-usaha negara dalam mengimarahkan prinsip nilai dan sistem Islam berdasarkan lima prinsip makasih syariah. Oleh demikian, saya menyuruh kepada semua pihak untuk bersama-sama menggembeling tenaga bagi menjayakan usaha-usaha kerajaan agar Malaysia dapat dijadikan contoh oleh negara-negara lain di dunia ini. Hadiri dan hadirat sekalian. Sebelum saya mengakhiri ucapan ini, izinkan saya selaku si usaha jawatankuasa induk dan pengurusi jawatankuasa pelaksana ingin mengucapkan terima kasih dan penghargaan kepada Imamat Datuk Seri Jamil Khair bin Haji Baharum di atas komitmen dan sokongan padu yang tidak putus-putus bagi memastikan program ini berjalan dengan baik dan lancar. Saya juga ingin merakamkan ucapan tahniah dan Syabas kepada Tuan Haji Pemuzi bin Yahya, pengarah Jabatan Agama Islam Wilayah Sukutuan bersama seluruh pegawai dan urus dia jawi yang telah bertungkus lumus menjayakan majlis ini. Tidak dilupakan juga kepada semua ahli atau kuasa induk dan pelaksana, juga kepada semua pihak yang telah terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan majlis ini. Saya juga ingin merakamkan setinggi-tinggi ucapan penghargaan dan terima kasih kepada pihak tabung haji yang telah menaja hadiah iringan berupa kereta Proton Prebe kepada Johan Kari dan Kariah dan ini adalah tahun ketiga pihak tabung haji memberikan tajaan hadiah. Begitu juga setinggi-tinggi penghargaan diucapkan kepada Majlis Agama Islam Wilayah Sukutuan atas sumbangan dan juga pihak RTM selaku penyiar resmi Majlis Tilawah Al-Quran Perekat Kebangsaan. Terima kasih juga diucapkan kepada TV Hijrah, Radio Aikim FM dan juga Radio Nasional FM serta Salam FM yang telah menjambung siar majlis ini secara langsung. Tidak dilupakan ucapan terima kasih kepada semua rakan media yang telah membuat liputan sempena majlis tilawah ini dijalankan. Hadirin hadirat yang berbahagia sekalian, Sebelum saya mengumumkan keputusan, majlis tilawah kali ini, selaku pengurusi jemaah hakim, izinkan saya bagi pihak ahli-ahli jemaah hakim untuk menyampaikan beberapa perkara berhubung penilaian terhadap bacaan peserta. Pada dasarnya, semuanya telah baik walaupun terdapat sedikit pemerhatian jemaah hakim, umpamanya dalam bidang tajwid ter terdapat ketidakselarasan dalam bacaan kadar harakat mat contohnya bercampur aduk antara dua harakat dan empat harakat dalam mat jaiz begitu juga pada harakat gunnah sebahagian peserta juga didapati masih keliru tashabbuh berkenaan sifat-sifat huruf seperti itbaq dan istilal jemaah hakim berpandangan hampir keseluruhan peserta dapat membawa tarannum wajib yang ditetapkan secara berturut-turut meskipun ada yang teragak-agak ketika ketika beralih antara satu lagu kepada satu lagu terdapat juga peserta yang tidak dapat menyempurnakan harakah dengan kemas maka berudah-burdah lagu atau bunga-bunga suara menjadi kurang menarik dan adakalanya terumbang-ambing persembahannya selain itu antara kelemahan sebahagian peserta ialah terpaksa wakaf di kalimah yang tidak sesuai kerana tidak cukup nafas menyebabkan berlaku ketidaktepatan ketika berhenti atau memulakan bacaan sehingga makna ayat menjadi tergantung. Antara yang ketara juga terdapat peserta yang melakukan kesalahan yang nyata seperti tersalah baris huruf dan tersasul kalimah yang sepatutnya tidak berlaku. Hadirin dan hadirat yang terbiasa sekalian, akhirnya sukacita saya mengumumkan keputusan penuh Majlis Tilawah Quran Peringkat Kebangsaan kali yang ke-58 tahun 1436 Hijri bersamaan 2015 masih seperti berikut. Bahagian kari tempat ketiga dengan markah 87.02% disandang oleh Azra'i bin, bin Abdul Haq dari Melaka. Tempat kedua dengan markah 87.67% disandang oleh Abdul Khair bin Jalil dari Selangor. Johan Bahagian Kari dengan markah 88.35% disandang oleh Wan Ainuddin Hilmi bin Abdullah dari negeri Kelantan. bahagian kariah tempat ketiga dengan markah 82.35% disandang oleh Nur Rozana Natiah binti Jaafar dari negeri Selangor. Tempat kedua dengan markah 84.34% Disandang oleh Raziah binti Ayub dari negeri Sarawak. Johan bahagian karya. Johan bahagian karya dengan markah 85.01%. Disandang oleh Siti Husna binti Hasan dari negeri Pahang. Johan keseluruhan dengan markah purata 85.51% dimenangi oleh negeri Pahang Darul Makmur. Dimaklumkan bahawa keputusan jemaah hakim adalah muktamad. Demikianlah pengisytiharan keputusan Majlis Tilawah Al-Quran peringkat Kebangsaan kali ke-58. Tahun 1436 Hijri bersamaan 2015 Masihi. Sekian dahulu ucapan saya. Aku <San> lumatasmaun wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diles dengan dimulakan dengan penyampaian hadiah sagu hati kepada qari setiap peserta akan menerima wang tunai sebanyak rm ringgit dari Kerajaan Persekutuan dan rm ringgit dari Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, Cendera Mata dan Sijil Penyertaan. Dipersilakan Encik Muhammad Syahid bin Sabri dari Negeri Pahang. Dipersilakan Encik Muhammad Hafaz bin Ali dari Negeri Terengganu. Dipersilakan Encik Khalil Khushairi bin Zainal dari Negeri Perlis. Dijemput Encik Muhammad Husaini bin Mahmud dari Negeri Sembilan. Dijemput Encik Muhammad Muslim bin Ali dari Negeri Johor. Persilakan Encik Syamsul bin Abu Hassan Asyari dari negeri Perak. Dipersilakan Encik Muhammad Nazif bin Zul Khairi dari negeri Kedah. Dijemput Encik Muhammad Siddiq bin Muhammad Rosli mewakili negeri Pulau Pinang. Dijemput Encik Afizan bin Wangki dari Negeri Sabah. Dijemput Encik Hamim bin Muhammad Sahib dari Negeri Sarawak. Dijemput Pegawai Warrant 1 Haji Muhammad Noor bin Ahmad mewakili wilayah Persekutuan. Seterusnya dijemput tempat ketiga kari yang akan menerima hadiah wang tunai RM7,500 dari Kerajaan Persekutuan, RM7,500 dari Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, hadiah menunaikan fardu haji, cendera mata dan sijil penyertaan. Dijemput Encik Azra'i bin Abdul Haq dari Negeri Melaka. Naib Johan yang akan menerima hadiah wang tunai RM10,000 dari Kerajaan Persekutuan wang tunai RM10,000 dari Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan hadiah menunaikan fardu haji, cendera mata dan sijil penyertaan dijemput Encik Abdul Khair bin Jalil dari Negeri Selangor Seterusnya Johan bahagian Kari yang akan menerima wang tunai berjumlah RM15,000 dari Kerajaan Persekutuan, RM15,000 dari Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, hadiah menunaikan fardu haji, sebuah kereta proton preve, tajaan tabung haji, piala pusingan, piala iringan, cendera mata dan sijil penghargaan, dipersilakan encik Wan Ainudin Helmi bin Abdullah dari negeri Kelantan Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak Perdana Menteri Malaysia di atas kesudian menyampaikan hadiah kepada para hakim dan qari sebentar tadi. Majlis diteruskan lagi dengan penyampaian hadiah kepada para qariah yang mengambil bahagian pada kali ini. Untuk itu dipersilakan Yang Berbahagia Datin Seri Fatmawati binti Haji Saidin mengiringi yang amat berbahagia Datin Sri Rosmah binti Mansur untuk menyempurnakan acara. Dipersilakan dengan segala hormatnya. Acara dimulakan dengan penyampaian hadiah sagu hati kepada Qariah yang bakal menerima wang tunai sebanyak rm ringgit daripada Kerajaan Persekutuan dan rm ringgit daripada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, Cendera Mata dan Sijil Penyertaan. Dipersilakan dengan hormatnya Puan Nur Hidayah binti Abdul Rahman mewakili negeri Terengganu. Berikutnya dipersilakan Puan Selasiah binti Akub mewakili negeri Perlis. Seterusnya dijemput Puan Nurliza binti Tajuddin dari Negeri Sembilan. dipersilakan Puan Nur Syuhada binti Muhammad mewakili negeri Johor. Berikutnya Puan Munirah binti Kasim mewakili negeri Kelantan. Seterusnya dipersilakan Puteri Kalimatul Azwa binti Hamid mewakili negeri Perak. Dipersilakan Puan Nurul Husna binti Sharif mewakili negeri Kedah. Ikuti Puan Awatif binti Abdul Majid, mewakili negeri Pulau Pinang. Seterusnya dipersilakan Puan Suhailah binti Zulkifli, mewakili negeri Melaka. dipersilakan Puan Sanayah binti Janaid mewakili negeri Sabah. Dan dijemput Puan Nur Suhaiza binti Culan mewakili wilayah persekutuan. Nang tempat ketiga pada malam ini bakal menerima wang tunai berjumlah RM7,500 daripada Kerajaan Persekutuan, RM7,500 daripada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, hadiah menunaikan fardu haji, cendera mata dan sijil penyertaan. Untuk itu dijemput Puan Nur Ruzana Natiah binti Jaafar mewakili Negeri Selangor. Naib Johan pada kali ini bakal menerima wang tunai RM10,000 daripada Kerajaan Persekutuan, RM10,000 daripada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan. Hadiah menunaikan fardu haji, cendera mata dan sijil penyertaan. Untuk itu dijemput Puan Roziah binti Haji Ayub, mewakili negeri Sarawak. dan Johan bahagian Qariah bakal menerima wang tunai RM15,000 daripada Kerajaan Persekutuan. RM15,000 daripada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan. Hadiah menunaikan Fardu Haji, sebuah kereta prewe tajaan Lembaga Tabung Haji, Piala Pusingan, Piala Iringan, Cendera Mata dan Sijil Penyertaan. Untuk itu dipersilakan Puan Siti Husna binti Hasan mewakili Negeri Pahang. Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada yang amat berbahagia Datin Sri Rosmah binti Mansur di atas kesudian menyempurnakan sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, satu lagi pengumuman yang ditunggu-tunggu oleh semua. Untuk itu, diumumkan pula Johan Keseluruhan Majlis Silawat Al-Quran Peringkat Kebangsaan ke-58 bagi tahun 1436 Hijri bersamaan tahun 2015 Masihi. Johan akan membawa pulang sebuah piala pusingan yang amat berprestij. Dengan ini diumumkan, Johan Keseruhan Majlis Lawak Al-Quran Peringkat Kebangsaan ke-58 tahun 1436 Hijri bersamaan 2015 Masihi disandang oleh Negeri Pahang. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berhormat Meja General Datuk Seri Jamil Khair bin Haji Baharum. Untuk meringi yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak untuk menyempurnakan penyampaian hadiah. Dipersilakan wakil dari negeri Pahang tampil ke pentas untuk menerima piala pusingan bagi Johan Keseluruhan. Majlis diteruskan lagi dengan sesi bergambar bersama dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia Yang Amat Berbahagia Datin Sri Rosmah bin Mansur Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Berbahagia Datin Sri Fatmawati binti Haji Saidin Untuk itu pemenang pertama, kedua dan ketiga bagi kedua-dua bahagian Qari dan Qariah dijemput untuk menyertai Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Dizdi Kehormat di Pentas untuk sesi bergambar. Dipersilakan dengan segala hormatnya. sedang penonton yang dimuliakan uh, bersama-sama saya pada ketika ini ialah yang berbahagia Encik Wan Ainudin Helmi bin Abdullah merupakan Johan Kori uh, al Quran peringkat kebangsaan bagi tahun ini mewakili negeri Kelantan dengan markah 88.35% dan kita ucapkan. Masih. Baik uh, boleh berkongsi dengan penonton ini eh, sebelum uh, ke uh, pertandingan ini apa persediaan, persediaan yang telah dibuat sehingga dinobatkan sebagai Johan Kori. Um, Setelah saya dinobatkan sebagai Johan Kori Negeri Kelantan. Uh, saya di uh, saya melalui latihan selama lebih kurang seminggu lebih lah dengan guru saya di Kelantan intensif ya lah, selama seminggu lebih uh, itu latihan saya. Latihan, eh? Uh. So, maksudnya berapa, berapa tempoh uh, uh, maksudnya dalam tempoh seminggu lebih lah buat buat latihan tu. Ha, sebab dia tempoh antara negeri dengan peringkat negeri dengan peringkat kebangsaan tak tak jauh kan. Ha, jadi ada masa lebih kurang 2 minggu lagi. Jadi dalam masa seminggu lebih saya buat uh, persediaan dan lebihnya rehat. Baik, uh, sudah pasti apabila Johan uh, di peringkat kebangsaan ini akan mewakili negara ke Tilakkuan peringkat antarabangsa pula icoh dalam bulan Jun. Jadi bagaimana pula uh, persiapan Encik uh, Yuningdin ya eh, uh, untuk mewakili negara Malaysia pada Tilakkuan antarabangsa kelab Uh, InsyaAllah rasanya kena lalui latihan intensif lagi sekali uh, Dan rasanya uh, tempoh dia jauh, masa, masa dia lama sikit, sebulan lebih InsyaAllah rasanya dalam masa sebulan lebih ni saya akan balik bertemu guru saya Untuk uh, buat persediaan akhir untuk buka antarabangsa Ya, terima kasih kita ucapkan kepada Cik Wainuddin dan uh, tanya sekali lagi atas kejayaan pada malam ini. Terima kasih. Terima kasih. Dan uh, juga bersama-sama saya ialah uh, johan Koriah, eh, ya uh, al-Quran yang berbahagia uh, Puan Siti Husna binti Hasan. Mewakili negeri Pahang dengan markah yang diperolehi 85 puluhan 01 uh, tanya kita ucapkan. Alhamdulillah. Uh, jika dapat uh, ni penonton nak tengok tu, uh, baik. Jadi boleh berkongsi dengan penonton ya eh, uh, sebelum uh, mewakili negeri Pahang ke peringkat kemasan ini uh, apa persediaan yang telah dibuat ya eh, uh, sehingga dinobatkan sebagai Johan Korea. Um, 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 dalam, dalam pengalaman saya. Uh, kerana negeri Pahang ni dia membuat kursus tahsin khas uh, yang telah berjalan beberapa tahun jadi saya rasa itu mungkin satu uh, perkara yang yang penting bagi saya uh, yang yang uh, yang sebenarnya guru saya itu Datuk Faizul. Uh, yang mengajar saya dan juga rakan-rakan saya itu saja. Baik. Jadi uh, jadi apa uh, persiapan pula ya sudah pasti Johan Korea akan mewakili Malaysia ke peringkat antarabangsa pula. Uh, jadi bagaimana pula persiapan ke arah itu? Uh, saya rasa mungkin seperti biasa saja. Mungkin kalau uh, saya mungkin perlu membaca lebih kerap lagi. Itu sahaja. Jadi uh, nampak masih lagi nervous eh macam tak percaya ya. Ha, betul. <laughs> Baik. Uh, terima kasih kepada puan tanya kita ucapkan ya. Eh? Uh, mudah-mudahan uh, boleh menggalas nama negara pula ke peringkat antarabangsa. Ya terima kasih.